kategori insurans ke atau macam mana tahu dapat daripada model ni, memang kita akan simpan dalam akaun simpanan. Saya dan suami memang galakkan anak-anak menabung. Kami memang rumah dalam pekan raya. Memang kita simpan dalam akaun simpanan pelaburan pula. Saya memang tu, dari tu saya memang ajar anak-anak saya berjimat. Saya memang ajar mereka ada keluarkan duit sama ada separuh pembayaran ataupun memang tetap pakai duit mereka sendiri. Macam yang dahulu kita dah dipanggil model ni, contohnya ada photoshoot, daripada shooting TV commercial, daripada catwalk, naik dulu lah. Untuk saya belajar tu, dan saya akan simpan ke ekor simpanan lah. Saya akan tip macam yang dahulu, dia untuk tunjuk kadang dia ada target ni. Contohnya kalau saya contoh nak beli bag, boleh tak boleh pakai Mama saya Minza, saya berusia 12 tahun. Saya suka membela hal-hal eksotik seperti gula mengkantin dan biawak panda dragon. Saya ada membuat petting zoo dan duit hasil petting zoo itu akan diberi kepada ayah saya untuk disimpan di dalam bank akaun saya. Minza ni daripada kecil, dia berani sangat dengan haiwan. Dia nak pergi pegang, dia bagi makan haiwan tu sendiri. Dia bermula dengan bila ayah dia beli ayam katik kat dia. Tapi bila dia minta haiwan eksotik dan dia bermula kami membangkang lah. Tapi dia nak juga. Dia cik-cik cakap dia nak, dia nak, dia nak. Jadi kami pun sokong lah, minat lah. Ya, mana jawab dalam ni? Untuk pelihara dan beli haiwan dan berapa dia nak jual. Jadi kita tak bolehlah rugi. Jadi kita untung rugi modal. Start daripada dia dah start berjalan, dia dah start cakap. Jadi kita dah mula bawa dia ke bank. Dan dia dalam bintang kepala dia sampai susah ni. Dia tengok sendiri dia value berapa bilik dia dapat dan berapa simpanan dia. Dan dia jadi excited lah untuk berjumpa lagi. Saya ramai kapu ya. Lain daripada kita ajar dia berjumpaan, kita juga ajar dia untuk reflect lah. Dia kata dia tak ada duit nak bagi. Tapi kita galakkan dia, dia buat petting zoo di sekolah. Contoh dia setiap daripada kutipan dia tu, kita bagi dia kepada sekolah. Nak menguruskan simpanan anak ni bukanlah senang. Sebab tu kita kena mulakan daripada kecil supaya apabila besar nanti dia faham kepentingan menyimpan. Dan juga apabila besar dia tak dibebani lah dengan hutang, dengan kesusahan. Antara tips mengurus simpanan anak. Yang pertama, membuka akaun bank anak lebih awal seperti akaun simpanan, akaun pelaburan ataupun akaun simpanan pendidikan. Yang kedua, memperuntukkan sejumlah amount sebagai simpanan bulanan ke dalam akaun milik anak. Simpanan walaupun sedikit, ia boleh berganda jika ianya kerap dilakukan. Okey, cuba optical kuih kat madam minggu ni dan majlis apa yang kuih nak mewah? Apa? Oh. Oh, itu you awesome. Ini aku nak mencuba naik. Hari ini dosa ni lewat pula. Ikan patin ni nak masak apa? Kami nak masak masak tempoyak ikan patin. Okay. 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 Apa saja yang anda inginkan pada bila-bila masa. Pilihan anda, gaya anda. Semua makanan kegemaran anda dihantar terus ke pintu rumah. Tentang anda, pesan makanan kegemaran anda. Kenapa ada itu? Kerana tadi ti, saya terpaksa untuk nanti ke baby. Ini pakai jatuh kok. Yang anda tulang tak dulu. Mana ada lana, kaya mana ada lana. Yang pasal kaya mau gaya rap as. Dan? Dan tak?
Eh, gelap aku muka dia. Sepatutnya kening apa gelap dia? Baru ni. Krim. Tak apa. Tunggu dia yang tu. Mana yang tak ada? Mengalahkan dia yang. Ila kuping ni kawan saya. Eh, orang lepas kerja apa? Tapi lo manis lo mana kan? Itu di luar nanti nak. Naya apa ada? Hah? Ayamut mana lo? Eh, bang, naya apa kan? Apa nak apa dia yang mengarah? Naik cepat. Salah, ini cendi bukan sakit cara dia lo. Mas, dah ikut pergi tak? Hmm? Nak ke dalam dia? Berulang sempat. Nak ke angkat dah? Sada ini kulam bo. Saya pergi dah. So, masa payo. Berapa? Berapa? Dan ini kau kok? Atau nak tanya putih? Nak pelak belanja mana awak nak mana awak? Nak pelak belanja mana awak nak? Ina kau terima. Hah? Kurang kaya lu firman Tuhan ni pak. Jangan khawatir kak dia. Semati jangan khawatir kak dia. Makit tak boh? Oh, sakit ya. Sentuhai dah dia, kita ya pak. Hah? Sentuhai dah dia. Nak mintu nama dia. Lagi pun nak dia. Thank you.
Alam di menarik yang K-pop. Bukan yang mana aku yang ini anak. Kapal ganon yun. Kapal chokan. Ni ganon. Tawag tayo nuna. Que cabaru acharo mananza awo yo llego ahora con pillado cuidado dan ahora para cupe aguas ya te cago yo. Sarap yun. May ligang. Yung warna ba lang? Isa yung warna. Yung isa lang, may study. Sino pa ba kilat? Pinggo dutoy.
saya teman pulang itu. Oke, okay, coklat lagi. Ayo boleh coba. Pala kundi mo yan. Saya mau kayangan dulu. Mau tim apa lagi? Mau tim. Ini orang kapal. Ada satu. Saya lihat dulu. Oh, my God.
सभी जनाब ले जाना।